Hai, Assalamualaikum semua. Saya rasa dah agak lama kita tak buat video yang agak formal. So, kali ni saya plan untuk explain in depth pasal market value. Sebab bila kita bercerita pasal property ni, ramai orang sibuk pasal market value. Tapi, how far that market value ni concern buyer dan juga seller. Untuk kita faham pasal market value ni, mungkin saya akan separatekan kepada beberapa series of video sebab nak cerita semua mungkin agak panjang. Tapi first thing kita kena faham definition of market value. Based on Malaysian Valuation Standard, definition of market value is the estimated amount for which a property should exchange on the date of valuation between the willing buyer and the willing seller in an arm's length. Agak-agak kalau saya teruskan bercakap macam ni, anda semua nak sambung tengok tak? Apa kata kita cuba mudahkan sikit bahasa supaya semua orang boleh faham maksud sebenar market value. Siapa saya? I'm nobody but let's talk about property. Okay, untuk kita mudah faham pasal market value ni, apa kata kita cuba asingkan dulu perkataan market dan juga value dalam konteks property itu sendiri. First, kita start dengan property market. Property market ni tak sama macam market barang-barang lain. Contohnya kereta yang mana kita boleh generalize ikut jenis. Tapi property market ni dia dibahagikan ikut tier, ikut level, bukannya ikut jenis. Kita tak ada cakap yang rumah teres 2 tingkat dekat Bandar Baru Bangi ni market price dia RM500,000. Kita tak pernah dengar macam tu kan. Kalau anda pernah tengok data yang disusun oleh JPPH untuk tahu berapa banyak jenis property yang ada dalam Malaysia ni, first mereka akan susun ikut category of land use. Dalam category of land use tu kita ada industri, perdagangan, kediaman, pertanian, pembangunan dan lain-lain. Kalau kita pilih kategori of land use kediaman, dia akan pergi kepada berpuluh-puluh lagi jenis rumah ataupun jenis kediaman. Kalau kita ambil rumah teres saja, ada at least 20 jenis rumah teres dalam Malaysia ni. Pembahagian tu tak stop dekat situ. Kalau kita pilih satu jenis sekalipun, contohnya rumah teres tengah, akan ada rumah teres daripada 1 tingkat hingga ke 3,5 tingkat. Property market dalam Malaysia ni dibahagikan kepada primary dan juga secondary. Macam orang tahu yang primary market ni adalah undercon punya property. Property yang dijual oleh developer. Maksudnya developer beli tanah berekar-ekar, buat rumah beratus-ratus unit dan jual semua rumah tu kepada first owner. Kita panggil first owner lah, senang end user. That kind of transaction termasuk dalam primary market. Rumah yang sama daripada first owner tu, bila dijual balik kepada second owner, that kind of transaction akan masuk ke dalam secondary market ataupun subsale market. Subsale market ni sebenarnya bukannya second hand property. Even second owner tu dah jual kepada third owner jual kepada fourth owner dan berketurunan jualan tu berlaku, that kind of transaction still lagi masuk dalam secondary market ataupun subsale punya market. Kenapa property dalam Malaysia ni kita tak boleh nak set market price ikut jenis property tu? Kan kita dah ada pembahagian dia. Sebab property ni is a combination of land and building. Dari situ datangnya istilah harta tanah, land and building. Untuk building, kita boleh construct ikut specification yang sama. Contohnya kalau developer nak buat 100 unit rumah teres 2 tingkat, kontraktor boleh bina exactly sama, build up, material dan segala-gala jenis specification towards the detail. Tapi tanah on the other hand, walaupun kita boleh pecah bahagian ikut saiz yang sama, contohnya 20 kali 70, 18 kali 65, tak mungkin ada tanah yang bersifat sama. Sebab tanah ni ada satu terms yang kita pakai dekat dia, iaitu tanah bersifat non-homogeneous. Maksudnya tanah ini bersifat unik. Tak mungkin ada dua tanah yang sama. Saya ambil contoh, katakanlah kita ambil satu skema perumahan rumah teres 2 tingkat dan kita set market price untuk rumah dalam kawasan tu, semua owner kena jual dengan harga RM500,000 sahaja. Untuk owner yang rumah dia menghadap taman permainan, mesti dia orang kata yang tak adil lah sebab rumah dia menghadap taman permainan, nak jual harga sama dengan rumah yang menghadap rumah lain ataupun tak ada apa-apa view. Dekat situlah point yang mana kita tak boleh nak set market price ikut jenis-jenis property tu. But instead, apa yang kita boleh buat adalah untuk tetapkan value pada setiap property. Sekarang kita masuk kepada definition value dalam konteks property pula. Value ni sebenarnya is just an opinion. Maksudnya, dia hanyalah pendapat. Pendapat orang ni takkan sama dengan pendapat orang ni. Saya ambil contoh,
rumah dekat Taman Tun Dr. Ismail, Jalan Datuk Sulaiman. Kalau anda tengok dekat sini, rumah ni dah lengkap dengan fasiliti. Kita ada masjid, kita ada taman rekreasi, kita ada sekolah. Dan anda mungkin rasa yang rumah ni akan ada ramai orang nak beli sebab fasiliti dia terlalu banyak. Pendapat ataupun rasa tu mungkin hanya apply dekat orang-orang yang dah ada family ataupun orang yang dah retired. Dia tak mungkin apply dekat golongan yang muda, baru bekerja, yang bersifat private dan juga moden. Sebab apa? Bagi mereka, kemungkinan besar diorang berpendapat yang kawasan tu ada banyak masalah. Contohnya traffic jam bila peak hour. Dan juga rumah dekat situ design dia dah outdated. Dah lebih daripada 30 tahun. Whereas dia boleh cari rumah yang design lebih moden daripada situ. Dan bila kita bercakap pasal rumah yang dah tua ni, kita perlu keluarkan kos yang agak banyak untuk reinstate balik. Sebab bila kita beli rumah, mestilah kita nak rasa feel duduk rumah yang baru. So semua benda kena renovate balik bagi cantik, betul tak? So kalau macam tu, macam mana owner untuk rumah ni nak tahu berapa harga yang patut dia letak bila diorang nak jual rumah dekat situ. Dari situ wujudnya profession penilai ataupun valuer, yang mana hanya pendapat mereka sahaja tentang nilai sesuatu rumah tu yang boleh diguna pakai. InsyaAllah dalam next video nanti saya akan cuba explain dengan lebih detail lagi apakah role dan juga tugas-tugas valuer ni dan macam mana diorang tetapkan market value bagi sesuatu property.